Yang berhormat Dato' Shahariza binti Syamsuddin, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang. Yang berhormat Dato' Said Ibrahim bin Said Ahmad, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang. Yang hormat Profesor Datuk Dr. Daeng Muhammad Nasir bin Daeng Ibrahim, Naib Chancellor Universiti Malaysia Pahang UMP. Yang hormat Datuk Dr. Muhammad Azman bin Aziz Muhammad, Ketua Eksekutif Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Yang hormat SSC Besar Datuk Haji Muhammad Jasmani bin Haji Yusof, Tita Mengadap. Tembang sakit kepala semua. Kena doa baik, paling baik sekali. Okay.